Nah, degil. Panas-panas keluar. Hasil daripada kerjasama Critical Illness Support Group dan Persatuan Pengguna Islam Malaysia, kaedah sanitization dan screening serta filtration berjaya dicipta. Melalui proses ini, sesebuah premis akan melalui proses pembasmian kuman dan virus melalui secure tunnel virus buster yang akan ditempatkan di pintu masuk premis. Secure tunnel virus buster akan menyembur secure antiseptic yang mengandungi secure solution daripada teknologi Rusia yang amat berkesan dan selamat dan tidak membahayakan walaupun terkena mata atau jika